Materia apa tu? Materia oh, tu servis tu. Itu seor. Mana? Itu. Di mana seor dah? Tu. Kasih pengawasan takdir. Kata takdir kadio. Takdir. Tos tos tak aja. Tos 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 tos. Gurisan. Ya yang lawan koselan itu. Koselan ni mana? Kayak kadio. Kada sida dewo koyo. Dek. Dek. Tuin ibu. Kada ya. Masih ba